wabarakatuh, Kak Rosinda. Iya, waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kak Rosinda sampai juga Ya. untuk temu ramah ini di Wisma TDC. Ya, alhamdulillah. Jadi mungkinlah ada orang selalu jumpa dengan Kak Rosinda secara fizikal, ada juga tengok gambar aja sebab Kak Rosinda kan jauh daripada Ya, Tawau betul. ya. Jadi mungkin ada juga orang yang tak kenal lagi sebenarnya Kak Rosinda. Boleh Kak Rosinda perkenalkan diri tak? Okey. Saya anak Jati Tawau. Nama saya Rosinda binti Roki. Saya memang dikenali dengan nama Linda Nardo. Yang penting semua orang-orang yang mengenali saya memang kenal saya dengan nama Linda Nardo lah. Linda Nardo. Yes, Linda Nardo. Apa itu Linda Nardo? Linda Nardo tu Linda saya dan suami saya Nardo. Dalam apa-apa bisnes yang saya buat, memang semua kawan-kawan saya mengenali saya dengan nama yang itulah. Termasuklah saya di bisnes TDC ini. Linda Nardo. Yes. Daripada Tawau. Jadi suaminya pun di Tawau. Ya, suami pun di Tawau. Sama kampung. Sama kampung, memang orang Tawau sama-sama. Orang Tawau sama-sama. Kahwin sudah lama. Kahwin dalam 23 tahun yang lepas. Mempunyai seorang anak. Masih lagi ikhtiar untuk mendapatkan anak lagi. Oh ya, masih berjuang. Masih berjuang. Jadi kahwin itu masa tu umur berapa ya? Masa kahwin tu saya umur dalam, kalau saya tak silap, dalam 19 tahun. Awal kahwin. Sebab saya habis SPM, and then saya mengenali Abang Nardo, and then Abang Nardo pun ialah lepas tu kami ambil keputusan untuk kahwin. Lepas tu sambil tu saya masih belajar. Belajar dan terus belajar. Belajar di mana? Belajar di sekolah swasta juga di Tawau. Saya ambil kos tingkatan 6 lah. Saya teruskan pelajaran saya, and then lepas tu dalam masa setahun kemudian saya kahwinlah dengan Abang Nardo, and then kami pun habis STPM saya terus bekerja. Habis SPM terus bekerja. Jadi masa itu Abang Nardo pun bekerja. umur sebaya? Tidak, dia tua 2 tahun dari saya. 2 tahun. Jadi dia sudah habis belajar, dia tengah bekerja. Dia tengah bekerja masa tu. Saya kenal dia pun memang dia bekerja. Jadi dapat anak seorang tu pada umur? Pada umur 24 tahun. 24-25 tahun lah. Lepas lebih kurang 5 tahun berkahwin. Yes. 4 tahun berkahwin lah begitu. Jadi sekarangnya anak sudah besar dan tengah belajar? Tengah belajar sekarang. Anak tengah belajar di KL, di Kuala Lumpur. Ambil bidang dalam penguat kuasa. Penguat kuasa. Macam mana? Macam ialah semua unit beruniform di Jabatan Kerajaan, insya-Allah anak saya boleh apply masa dia habis belajar nanti. Jadi boleh jadi polis, tentera, bomber. Tapi kalau saya lebih suggest dia jadi custom lah. Custom. Kenapa lebih suggest jadi custom? Sebab saya rasa anak saya sesuai jadi custom. Tapi terpulang kepada anak saya sama ada dia berminat. Sebab saya nampak dia macam berminat kepolisian lah pula sekarang ni. Kepolisian. Jadi seorang polis. Yes, tapi dia nak yang berpangkat lah. Mudah-mudahan tercapai. Jadi sekarangnya diploma? Diploma. Lepas tu dia nak sambung degree lah selepas tu. 5 tahun kemudian lagi lah. Jadi biasa kalau habis degree dia boleh jadi inspektor tak silap? Ya, inspektor. Sekurang-kurangnya. Jadi seorang anak masih inginkan seorang anak lagi? Ya, masih. Ada tahu mudah-mudahan. Mana tahu? Ada luang dan peluang. Ya, betul. Alhamdulillah. Selalu Kak datang ke KL daripada Sabah? Memang selalu. Sebelum saya berkecimpung dalam bisnes ini pun saya memang selalu ulang-alik KL Tawau bersama suami. Sebab saya selalu ikut suami buat bisnes. Suami memang biasa buat MLM. Daripada bidang produk, lepas tu terjerumus ke pelaburan. Jadi saya memang di belakang suami. Tapi Alhamdulillah dalam TDC saya di depan suami. Sebab saya yang mengenali TDC. Masa itulah ceritanya. Okay. Jadi dah lama dah berbisnes sendiri? Sebab dulu kan kerja kan? Lepas tu bila memutuskan untuk bisnes full time? Saya sudah bekerja selama 26 tahun. Bukan senang saya ambil keputusan untuk berhenti. Kerja sebagai kerani accountant. Di salah sebuah syarikat di Tawau, syarikat swasta.
Tapi dalam pada itu saya bekerja, suami pun bekerja, tapi kami memang jenis yang suka ambil peluang untuk apa-apa bisnes. Maksudnya tambah pendapatan lah, tambah pendapatan sampingan kami. Dan alhamdulillah suami ini sentiasa mencari lubuk di mana kami boleh dapat tambah pendapatan kami, dan saya sentiasa di belakang suami. Dari satu bisnes ke satu bisnes kami bermula. Agak-agak okey, tapi memang sentiasa jatuh bangun, dan akhirnya saya jadi sudah give up, dan saya pun nasihatkan suami, cukuplah kita cari bisnes yang MLM lah. Cukuplah kita cari bisnes MLM, sebab saya rasa setakat itu saja, sebab ramai sudah yang kita bawa, lepas tu kita punya bisnes terkubur. Dari satu bisnes ke satu bisnes, daripada produk and then pergi pelaburan, dan banyak pelaburan yang suami buat. Saya tetap di belakang suami bersama sahabat saya. And then lepas tu bila sudah sangat jatuh, TDC datang pada masa yang tepat. Kenapa boleh jatuh selama ini? Jatuh tu tidak tahu di mana silapnya, sebab dulu masa buat satu bisnes yang last sebelum TDC, saya ikut suami yang bermula. And then saya ikut dia. Dia perkenalkan saya dengan sahabat saya yang bawa saya ke TDC ni. Okey, dari satu bisnes kami buat, dari satu bisnes ke satu bisnes, and then jatuh. Syarikat tu okey, sebab kita nampak dia punya bukti, dia punya syarikat punya projek, kita nampak, tapi akhirnya tidak berkekalan. Syarikat tu tutup. And then jadi kita sudah bawa kita punya rangkaian, kita punya network ramai. Jadi ada yang modal tidak dapat balik, ada yang dapat balik, okey, alhamdulillah. Dan kami pun walaupun sudah dapat balik dan kami sudah merasai, tetapi dalam pelaburan ni kita kena tambah sentiasa. Jadi modal yang terakhir tu kita tidak dapat balik. Tapi itu tidak mengapa, sebab kita sudah rasa apa yang patut kita rasa dalam syarikat tu. Tapi network yang kita bawa, belum sempat dapat modal. Sampai hari ini masih bertanya. Tetapi alhamdulillah mereka faham. Masih berharap, tapi kami pun sudah mengatakan yang tidak perlu berharap sebab syarikat itu sudah tutup. Berapa tahun sudah? Kami bermula 2014. Syarikat itu tutup pada 2018. Masih berharap mereka. Sebab duit bukan 1,200 bos. Ratusan ribu. Tapi itulah. Jadi kami pun... Jadi Kak kena marah masa itu? Saya tidak berapa kena marah sebab saya tidak menjanjikan mereka apa-apa. Saya cuma bawa mereka untuk satu peluang. Saya dengan suami jenis yang memang sentiasa berkongsi kepada kawan-kawan, kepada sahabat-sahabat, bawa mereka kepada satu peluang bisnes, satu peluang untuk kita menjana pendapatan. Terpulang kepada mereka sama ada setuju atau tidak. Jadi kita tidak memaksa. So kalau di pihak saya dan suami, mereka tidak pernah marahlah. Tetapi kita rasa bersalah. Memang rasa bersalah hingga ke hari ini. Sebab ada yang modal RM1 pun tidak kembali. Tapi berlabuhnya ratusan ribu. Yes. Lepas tu ada satu pengalaman saya. 2019 TDC datang bersama kawan saya. Kawan yang membawa saya ke bisnes TDC. Jadi itulah saya selalu katakan kepada tim leader saya di Tawau terutamanya. Saya selalu mengatakan bisnes TDC datang pada saya pada masa yang tepat. Tetapi masa tu bos saya masih menolak. Bila kawan cerita produk masa tu Situ Joy. Bila kawan cerita ni bagus ni Linda, ni. Tapi saya kata cukuplah. Kalau saya nak berbisnes MLM ni sudah cukup. Saya sudah penat. Suami pun banyak bisnes pelaburan. Ratusan ribu juga kita habis bos. Jadi saya kata dengan suami sampai berhutang, betul. Itulah dalam TDC ni memang saya banyak dapat keuntungan, tetapi memang tidak macam leader-leader lain. Saya tengok mentor lain, leader lain sudah buat rumah, beli kereta, apa semua kan. Saya memang merasai pendapatan TDC, tetapi alhamdulillah saya dapat cover balik bayar hutang-hutang yang pernah kami berhutang masa kita buat pelaburan dulu. Alhamdulillah. Yes. Lepas tu masa dalam buat pelaburan dulu kita ada beli rumah, beli kereta, semua kita beli, and then kita berhutang juga sebab ialah masa pelaburan kita banyak duit. Jadi bila sudah tutup syarikat habis banyak hutang, keliling pinggang. So tapi alhamdulillah TDC datang pada masa yang sama selepas kejatuhan bisnes lama.
And then kita masa tu kita menolak. Tapi alhamdulillah masa tu saya tidak 100% menolak sebab kerana kawan. Bermula dengan kerana kawan, saya support kawan lah. And then saya cuba tu Situ Joy. Kalau mau buat bisnes tu masa tu memang saya tidak mau sudah. Sudah fobia. Sudah fobia. Tapi saya cuba tu Situ Joy. Bila saya cuba, anak cuba, suami cuba, family cuba semua, alhamdulillah sebab mengamalkan produk tu masalah kesihatan kami berkurang. Di situ baru saya rasa, saya patut kontak kawan saya ni. Saya mau tengok macam mana plan pemasarannya. Di situlah saya bermula. Masa itu tahun bila? Tahun awal Februari 2019. Awal Februari 2019. Yes. Jadi masa itu pemula. Yes. Jadi saat pemula tu, momen tu nak pemula tu macam mana? Sebab dulu dengan fobia, rugi, hutang, macam mana nak pemula? Sebab yalah, mula dengan negatif kan? Mula dengan hutang. Macam mana nak start? Okey, macam mana nak start? Sebab saya dengan kawan yang ajak saya tu pun sama. Dia pun bertimbun dengan hutang-hutang yang pernah kita buat masa pelaburan. Jadi saya rasa saya dengan beliau lebih kurang. Jadi kita buat sama-sama sebab kita sama pengalaman. So dia dengan kelebihan dia sebagai sipu saya. So dia kelebihan manis bercakap. Jadi bila dia terangkan saya plan pemasaran, saya pun bawa ke rumah. Saya explain dengan suami. Tapi masa tu suami masih gila-gila buat pelaburan. Ada satu... Masih tak serik-serik? Masih tak serik. Suami masih tak serik. Jadi saya cabar suami. Masa tu saya tidak ada support daripada suami dalam TDC. Masa tu, seawal pembabitan. Tak support. Sebab dia kata susu ni perempuan saja boleh jual. You buatlah dengan kawan. Okey. Jadi saya pun dengan kawan, saya cabar suami. Okey, saya mau tengok. Sebab pelaburan ni saya sudah negatif. Jadi saya mau tengok siapa pergi jauh. Sama ada saya ni. Ya, saya cabar dia. Kita perbincangan suami isteri dalam bilik. Jadi saya mau tahu siapa yang tahan lama, siapa yang boleh pergi jauh. Alhamdulillah. Lain macam dalam bilik tahan lama. Pasal bisnes kan? Pasal bisnes. Okay. Pasal bisnes, bos. Itulah. Jadi alhamdulillah akhirnya deal. Cuba. Dalam masa 3 bulan saya buat TDC bersama kawan, buat bos pun tahu. Saya buat dengan kawan bermula di Tawau 3 orang. Dan kami memang gempak habis di Tawau. Membuatkan seluruh Sabah jadi top. Betul kan bos? 2019. Sebab saya buat ikut kawan dari satu tempat ke satu tempat kami share produk ini. Kami pergi dan share, alhamdulillah ramai daripada bisnes yang dulu saya bawa. Ada juga lah yang tidak mau sudah kan sebab fobia. Tetapi ada yang sudah tidak dapat modal di sana, di syarikat lama. Alhamdulillah dalam TDC modal dia berganda-ganda balik. Alhamdulillah. Termasuk saya sendiri. Alhamdulillah. Jadi dalam masa pejam celik 3 bulan lebih saya naik kepada reward Platinum Director bersama kawan-kawan yang lain. Sebab kami 3 orang jenis yang dengki dan cemburi antara satu sama lain, tetapi positif bos. Bila kawan saya naik Platinum Director, nak boleh jadi ni. Tapi saya memang jenis yang di belakang mereka. Saya memang suka di belakang bos. Dulu dengan suami pun saya di belakang. Lepas tu bila dengan kawan pun saya di belakang, cuma saya datang bawa saya punya prospek and then dapat close, alhamdulillah. Jadi pelan-pelan suami pun dapat rasa. And then dia punya syarikat tutup. Di situ saya menang. Deal pertama, cabaran pertama dengan suami saya menang. Jadi suami pun diam-diam. Saya kata, you sudah kalah. Saya menang. Alhamdulillah. Bila saya bermula dengan TDC tanpa you. Terus dia kata, okey, masa tu terus dapat ke Kuala Lumpur bos. Anugerah kan. Yang bagusnya dalam TDC kita ada anugerah. Bila kita bekerja, kita macam dihargai. Di situ saya lagi macam, wow, macam dihargai kan. Lepas tu kami 3 sahabat ni, 3 kena anugerah di Kuala Lumpur. Jadi kami naik, and then suami pun, tak bawa saya ke? Mau ikut? Okey, jadi saya sponsor suami dengan duit TDC. Alhamdulillah di majlis yang gilang gemilang tu suami terbuka hati, terbuka mata, dan dia first time jumpa Cikgu Azuki di situ. Cikgu Haji Amin, biasalah kami kenal dalam bisnes yang dulu, jadi kami sudah kenal dengan Haji Amin. Lepas tu dia ambil ilmu pada Cikgu Azuki, suami. Alhamdulillah selepas balik daripada majlis anugerah gilang gemilang, suami pun buat bom. Itu sebab
berpakat sekarang. Berpakat sekarang lagilah bom. Bayangkan, saya sendiri pun sudah bom. Bila suami support, alhamdulillah berkembang sampai hari ini saya masih berada di sini. 1 tambah 1 jadi Yes. 11. Alhamdulillah. Memang kena dua-dua bergerak. 2019. Jadi betul-betul mula menikmati pendapatan yang bagus pada tahun Pada tahun 2020, 2021. Memang pendapatan yang memang Walaupun masa tu kita dilanda banyak krisis, banyak ujian, saya tidak gentar dan saya teruskan di TDC sebab nampak syarikat ni boleh pergi jauh. Walaupun masa tu kawan saya sudah tidak buat, saya nampak, saya kaji-kaji kenapa diorang tidak buat, sebab diorang ada masalah diorang sendiri. Jadi saya teruskan sebab saya tahu TDC boleh pergi jauh. Lepas tu 2021 saya ambil keputusan jadi master dealer Tawau. Lagi saya punya tanggungjawab kepada tim saya lagi besar. Masa tu juga saya yang orang yang selalu di belakang ni terpaksa ke depan. Sebab kawan. Jadi saya terpaksa ke depan, saya bermulalah walaupun kita sebagai orang yang tidak hebat ni bos, orang yang biasa-biasa, orang yang kata orang ialah orang biasa-biasa, tetapi cuba untuk menjadi master dealer Tawau, cuba untuk memimpin tim-tim Tawau. Alhamdulillah, yang pergi saya dapat kembalikan dan stay sampai ini hari. Alhamdulillah lah. Yalah, kawan-kawan keluar, lepas tu kembali, lepas tu keluar. Jadi benda ini selalu berlaku Selalu. Sepanjang bisnes. Sepanjang bisnes itu biasa bos. Itu biasa. Sebab bagi saya yang pergi biar pergi. InsyaAllah kita ada yang baru akan masuk. Itu bagi saya lah. Semua tim-tim saya pun saya selalu cakap pada mereka, siapa nak buat sama-sama saya, buat betul-betul dalam TDC, insya-Allah akan dapat income yang hebat seperti saya. Saya bagi nampak mereka, saya transparent. Bagi nampak mereka, kita kena bina network, pelan-pelan kita bina network, bermula kita perkenalkan produk kita, and then kita kenalkan plan pemasaran, insya-Allah kita, alhamdulillah kita akan dapat income yang hebat. Itulah yang ada pada saya hari ini. Jadi saya kasih nampak mereka, mereka pun wow, nak jadi begitu. Itu sebab ada yang stay, ada yang masih setia. Kelebihan saya, leader-leader yang setia ni adalah otai-otai MLM bos. Saya ini siapalah, saya tidak pernah buat MLM. Saya kalau buat pun bersama kawan yang saya di belakang. Saya tidak pernah ke depan. Jadi bila leader-leader saya orang-orang MLM dari syarikat gergasi semuanya, saya rasa bersyukurlah. Kerana mereka saya ada di sini. Sama-sama berkongsi ilmu, mereka pun selalu nasihati saya pun ambil pot yang mereka nasihati sebab mereka adalah otai MLM yang sudah lebih 28 tahun berkecimpung dalam bidang MLM, direct selling. Biasa sudah bos, pengalaman besar. Saya belajar dari mereka. Alhamdulillah. Kak sebagai upline pun masih belajar dari mereka. Kita keep in touch, kita menghormati. Itu sebab kita sampai hari ini bos. Jadi apa yang jalan dari Kak Rosida cerita, ada banyak pencapaian semua. Apa antara pencapaian Kak dapat di sepanjang di TDC? Okey, sepanjang di TDC biasa ialah reward Platinum Director 3,000, and then dapat Ruby Director 8,000 time tu. Time tu 8,000, lepas tu banyaklah dapat reward RP ribu-ribu juga tu bos. Lainlah bonus harian tu memang lain, memang besar. Lepas tu dapat lagi claim gadget, claim cash pun banyak, claim emas pun ada. Sampai sekarang saya masih ni emas. Ni emas reward daripada TDC. Ini emas yang saya beli sendiri hasil daripada TDC RP. Masa tu RP yang Januari hingga Ogos. Saya beli emas. Saya masih simpan sampai sekarang. Alhamdulillah, syukur. Itu sebabnya bila orang tanya saya, jangan orang lain, tim saya sendiri tanya, apa yang Kak Rosinda sudah dapat beli, maksudnya aset yang saya sudah beli dalam sepanjang saya berkecimpung dalam TDC. Saya kata aset saya memang sudah ada aset. Saya sudah ada kereta, saya sudah ada rumah lah. Memang saya tidak ada tanah dari dulu kan. Tapi hutang-hutang saya daripada bisnes yang jatuh dulu saya dapat selesaikan. Alhamdulillah hari ini saya tidak ada hutang, tapi masih ada hutang rumah lah, masih ada hutang rumah. Tetapi tidak mengapa, sedikit demi sedikit insya-Allah income dalam TDC kita boleh, insya-Allah. Boleh. Itulah masih usaha bos. Walaupun kita tidak hebat, yang penting saya selalu kata kepada tim, kita jangan pikir kita perlu hebat untuk bermula.
Tidak perlu hebat untuk bermula, yang penting kita mau bermula, mau buat. Kita buat sampai jadi. Itu sebab tim saya pun ikut macam saya, insya-Allah. Kita tidak perlu hebat untuk pemula. Ya, tidak perlu hebat. Sebab kami bukan orang-orang hebat di Tawau. Cuma kami sentiasa usaha dan terus usaha untuk menjadi yang terhebat. Insya-Allah, bos. Tapi kita kena pemula untuk jadi hebat. Yes, kita kena bermula untuk jadi hebat. Alhamdulillah. Jadi biasa apakah cara Kak Rosinda lakukan untuk memberikan semangat, membangunkan tim? Biasa apa yang Kak Rosinda lakukan? Banyak cara, bos. Bukan senang. Contoh? Bukan senang untuk membina tim, mengekalkan tim yang sedia ada. Bukan senang untuk jadi contoh macam pemimpin yang tiba-tiba, yang kita tidak tahu. Kita bukan pemimpin. Macam saya dan suami bukan pemimpin. Kami lahir daripada leader biasa yang pengikut setia kepada kami punya sifu, bos. Tetapi satu masa tu kami terpaksa ke depan, terpaksa menjadi pemimpin, leadership. Terpaksa berbuat demikian atas permintaan tim kami. Jadi kami terpaksa, bila kami buat, alhamdulillah rupanya menjadi. Kita sentiasa keep in touch dengan tim, sentiasa bermusyawarah. Maksudnya panggil diorang ke MD, diorang pun selalu datang, kita bermusyawarat, berkongsi-kongsi pengalaman, saling beri nasihat. Saya sentiasa mendengar nasihat diorang, bos. Sebab diorang otai-otai saya. Otai-otai kepada kami semua. Jadi saya ambil nasihat daripada diorang yang selalu bagi saya nasihat. Sebab diorang sudah pengalaman MLM. Jadi saya ambil nasihat diorang, baru kita buat. Bila diorang nasihat, diorang bagi idea, kita buat. Alhamdulillah menjadi. Jadi saya ni bersyukurlah di antara leader yang bertuah kerana mendapat tim yang hebat. Kalau bukan mereka, saya tiada siapa-siapa. Saya bukan siapa-siapa tanpa tim. Itulah yang sebenarnya, bos. Jadi tim, jadi aktiviti terbuka untuk mendengar nasihat, mengambil pandangan semua orang, tak kisah walaupun kita sebagai upline, sebagai MD, itu antara sikap-sikap lah yang Kak Rosinda mainkan. Jadi dari cerita banyak benda dapat kan. Boleh kongsi satu je. Satu momen yang paling indah yang berada di TDC. Satu momen. Maksud bos, satu momen yang indah sepanjang berada di TDC. Saya dengan tim. Tak kisah. Tak kisah. Yang Kak Rosinda masih akan terbawa-bawa, teringat-ingat, bisa tersenyum kalau terfikir. Momen yang saya memang yang first kali saya terima anugerah di Kuala Lumpur. Di sini. Itu momen yang tidak akan saya lupakan. Bila mana datang syarikat lain membawa saya kepada bisnes baru, kawan, jangan bilang syarikat lain lah, kawan ajak saya akan terfikir momen saya mula-mula masa tu memang saya betul-betul excited sebab saya buat sendiri, bos, tanpa suami. Saya boleh naik Platinum Director 3 bulan lebih lah. Jadi saya rasa usaha saya yang dulu tu akan sia-sia. Usaha saya yang saya buat dengan kawan tu akan sia-sia bila saya akan stop di dalam TDC. Jadi saya itu memang bila saya ada macam ujian, sales turun ke apakah, saya akan terfikir yang itu, bos. Itu yang sentiasa bermain di kepala saya, yang saya bermula dulu bukan senang. Bermula dengan negatif, nasib saya ambil peluang tu, saya tidak tolak, and then saya buat ini TDC, alhamdulillah sampai sekarang. Itu sebab saya susah mau goyang lah kata orang. Jadi tadi Kak Rosinda ada sentuh Kak, bila ada sales turun, sales naik turun itu biasa. Yes. Apa-apa bisnes 20 lebih tahun sudah faham. Ya, faham. Jadi tapi bukan semua orang faham. Jadi macam mana Kak Rosinda nak fahamkan mereka? Saya senang sebab leader-leader saya pun begitu. Ada yang cepat tergugat bila sales turun. Jadi saya bagi tahu dengan dia orang, semua sekarang ekonomi Malaysia, bukan saja Malaysia, seluruh dunia memang drop. Jadi you pergi bisnes lain pun, you cari orang. Kecuali you pergi cari bisnes konvensional. Di Tawau ramai yang nak jadi founder, bos. Kawan-kawan saya sendiri semua nak buka kedai, nak jadi founder, nak jadi penjual. Jadi di Tawau mungkin sudah drop ekonomi sebab pembeli tiada, kurang. Yang jualnya ramai. Yang jualnya ramai, buka kedai ramai. Tu jadi saya kata dengan mereka, samalah dengan kita ni, kita bisnes direct selling begini sama juga. You pindah ke bisnes lain, you pun cari network, cari orang. Paling-paling you cari orang TDC. You bersaing dengan saya. Jadi orang pun ketawa. Itulah, bos, biasalah. Jadi saya bagi tahu mereka, bagi faham mereka, bisnes memang ada jatuh, ada turun dari kita. Macam bos kata,
ada aktiviti ada hasil. Saya sudah nampak tu bos. Jika saya tidak buat aktiviti, memang saya rasa tim akan hambar. Tim akan hambar, tim akan jadi lemau. Jadi bila saya buat aktiviti, mereka tambah semangat. Di saat saya buat aktiviti baru-baru ni, walaupun sel saya tidak berapa naik, tetapi saya dapat pertahankan tim. Sebab kenapa baru-baru ni banyak bisnes yang datang. Jadi bila mana saya baru buat satu BOS yang grand, jadi tim saya masih semangat bos. Masih semangat dengan tee-up yang saya selalu bagi mereka. Jadi mereka masih semangat. Jadi bila bisnes lain datang, mereka dengan mentah menolak depan mata saya. Jadi saya bangga. Saya bangga, alhamdulillah. Tim. Aktiviti apa yang biasa dilakukan? Aktiviti kami biasalah saya akan lakukan kalau sudah saya nampak leader sudah slow, saya akan call mereka, ajak mereka kopi-kopi. Otai-otai ni, otai kah, budak-budak muda kah, saya akan ajak kopi-kopi. Kalau enggak pun saya akan ajak pergi MD belanja dorang catering lah. Simple, mi goreng, ayam goreng. Duduklah di sana bercerita. Lepas tu bagi pendapat masing-masing. Maksudnya diorang punya pendapat, saya punya pendapat, kita share pendapat masing-masing. Alhamdulillah. Pendapat tentang apa dia? Pendapat tentang apa ya? Pendapat tentang bisnes. TDC ni kita mau macam mana, hala tuju TDC macam mana, kita mau buat seminar begini. Lepas tu tiba-tiba ada leader yang Linda boleh tolongkah kita nak buat home sharing di Merotai. Okey boleh. Kadang-kadang diorang minta malam bos. Tak apalah, malam-malam pun lah. Itu sebab saya ambil keputusan untuk berhenti kerja. Sebab kadang-kadang leader kita pun, business partner kita ni selalu minta tolong malam hari. Masa tu saya masih bekerja. Jadi bila malam hari ialah agak letih. Esok saya kena bekerja. Jadi agak bincang-bincang dengan suami, agak letih saya. Saya macam, jadi suami pun kata, pilih antara satu. Sama ada you mau jadi teruskan jaga full time di master dealer atau you masih mau kekal sebagai accountant di syarikat lama. Fikir. Biarlah saya di TDC, saya full time master dealer sebab time. Maksudnya masa, saya tidak terkejar-kejar. Bila saya masih bekerja, saya berdepan dengan bos yang kadang-kadang kita stres kan, kena marah apa semua. Jadi sudah cukup masanya biarlah saya buat. TDC ni saya anggap sebagai saya punya career bos. Saya gantikan career saya di sana, saya gantikan di master dealer saya tu. Begitulah. Jadi saya bos, saya lah pekerja, saya lah juga anak-anak kepada saya punya tim. Saya tidak anggap saya pemimpin sebab diorang semua otai. Jadi biar saya anak-anak kepada mereka. Mereka pun cukup tahu kita respect each other. Itulah kita. Sebab selalu nampak kadang-kadang sudah share gambar, video, nampak selalu happy, selalu aktiviti. Alhamdulillah dapat tim yang begitu, syukur. Macam mana boleh galakkan mereka datang aktiviti? Sebab kadang-kadang ada orang kata susah lah nak panggil, tak datang lah, tak ada orang lah. Itulah bos, kita selalu keep in touch. Selalu keep in touch? Yes, selalu call mereka, mana ni kak? Biasa kalau macam haji tu, Ji mana ni Ji, jomlah kopi-kopi dulu Ji. Ada yang bagi alasan, macam contoh baru-baru ni ada satu leader, kakak-kakak lah. Dia selalu bagi alasan dia pergi kahwinan, adalah saja dia punya program. Saya cakap, kenapa dia ni ya? Saya kejar-kejar dia. Saya kejar, kan tawa bukannya besar bos. Saya kejar-kejar. Last, kak, saya dapat tahu kakak ni macam, ya kak, datang balik jumpa kita. Itulah kita kena keep in touch. Majoriti tim kak di Tawau saja, tidak ada di luar? Ada, Keningau ada. Tambunan ada, Kota Kinabalu ada. Cuma Kota Kinabalu sekarang senyap sedikit. InsyaAllah nanti saya akan dengan suami, dengan tim yang lain akan buat roadshow Sabah. Tapi tak tahu bila lagi lah bos, kami baru plan. Sandakan pun ada sebenarnya, cuma masih slow lah. Buat masa ni memang Tawau dengan Lahadatu yang masih on. Tawau Lahadatu. Tawau Lahadatu. Yes. Fokus Tawau memang dengan Lahadatu. Fokus di lokasi-lokasi yang kata pergi pusing satu Malaysia. Tidaklah. Yang fokus di Tawau dengan Lahadatu. Kiranya fokus di satu tempat pun sebenarnya boleh berjaya. Boleh, rasanya tidak boleh. Tidak semestinya kena pusing satu Malaysia. Tidak semestinya. Sebab Tawau pun bos ramai yang belum join. Sebab kita bila dari satu kampung ke satu kampung, ramai yang tidak tahu apa itu situ joy. Tawau ada berapa orang populasi? Ramai. Mungkin dalam sejuta lah. Sejuta tidak ramai lah banding dengan bandar-bandar. Banding dengan yang lebih tapi besar. Itu pun ramai masih belum. Ramai masih belum tahu bos.
Dengan camp-campnya lagi ramai, banyak lagi tu pedalaman lagi. Kalau kita pergi ramai lagi, situ Jaya apa ni? Terkejut juga kita. Oh, ingatkan semua sudah tahu. Rupanya ada lagi yang belum tahu. Ada lagi, banyak, sangat ramai. Sangat ramai. Itulah saya selalu tekankan dengan leader-leader, business partner yang lain. Ramai lagi yang belum tahu. Jangan pernah kata, oh semua sudah join. Namanya di sini semua sudah join. Bagus kita buat lain sebab kita akan dapat orang baru. Tidak, ramai lagi yang belum tahu. Kawan-kawan saya sendiri pun ramai lagi yang tak tahu. Jadi kita sendiri tahu di mana kekuatan kita sebenarnya. Jadi belum di Tawau sahaja ya? Yes, di Tawau sahaja. Belum je kata apa, tepu lah ya? Yes. Ramai lagi maksudnya. Cuma sekarang kita sudah berjinak-jinak ke Indonesia. Kenunukan bersama leader ajak saya ke sana. Saya pun beranikan diri walaupun tak pernah pergi dulu. Beranikan diri sebab ini kerjaya kita. Kita minat. Kita jadikan satu kita punya hobi, satu minat kita. Alhamdulillah kita boleh pergi, boleh bercerita sendiri. Alhamdulillah. Kan kita sabar dengan Indonesia lebih kurang. Jadi bolehlah ikut-ikut sekejap bahasa Indonesia. Ada dapat orang yang membeli di sana? Ada leader yang kita dapat, bos. Oh, sudah ya? Leader syarikat lain ada. Oh, ada ya? Ada. Oh, jadi mereka sambutannya macam mana? Sekarang ni sambutan memang agak begitu. Cuma kita produk yang kita kena kirim ke sana agak sulit sedikit. Itu sebab bila ada yang boleh masuk ke sana kita kirim. Biasalah. Selalu pergi ke Nunukan? Sebelum tahun ini saya memang berulang-alik Nunukan Tawau sebab 1 jam perjalanan. Oh, tak jauh. Tidak jauh. Cuma sekarang ni saya belum pergi lagi. Memang ada permintaan untuk pergi. Cuma saya mungkin nanti saya buat pengaturan dulu. Sesudah berbincang apa semua, ada masa free kita akan naik lagi ke Nunukan. Bantu tim Nunukan pula. Daripada perkongsian Kak Rosinda tadi nampak banyak planning kan? Ya, memang banyak planning. Lagi, Nunukan lagi, Tawau lagi. Tawau lagi. Memang selalu sibuk dengan aktiviti dan program. Ya, selalu sibuk. Selalu bantu tim. Jadi program-program ni diaturkan bersama dengan suami ke ataupun? Ya, bersama dengan suami dan tim sekali. Tanpa tim kita memang susahlah nak buat satu program. Kena bersama-sama untuk bercerita macam itulah. Bersama-sama macam bagi pendapat. Tanggal begini biasanya tim yang akan bersuara, bos. Contohlah tanggal 15 ni kita kena buat ini, Linda. Tanggal ini, Linda, kita kena table talk. Tanggal sekian, Linda, kita kena pergi home party di sekian-sekian kampung. Mereka yang setkan jadual? Mereka yang set jadual kalau kita free. Mereka akan tanya saya jugalah, free kah? Linda free kah? Bagi kita sentiasa free. Lagi kita suka kalau tim kita buat home party kan? Itulah. Jadi turun lah. Jadi banyak programnya di offline ya, saya perasan. Ya, offline jadi daripada online. Kurang online ya? Kurang online. Ya? Sebab selalu orang kata, tak boleh dah, sekarang semua dunia online dah, offline tak relevan dah. Di Tawau terutama tim saya masih offline. Masih offline. Sebab kita banyak otai-otai, orang-orang tua, haji-haji yang kita bantu. Diorang mana pandai, bos. Diorang langsung kepercayaan diorang tu kepada saya lah sebagai master dealer Tawau. Saya yang mengatur diorang punya placement untuk dapatkan diorang punya income. Jadi kita bila diorang dapat satu ahli, kita kena letak yang betul-betul diorang dapat income, jadi diorang pun semangat. Apa yang diorang tahu, bila diorang bawa prospek join, kita akan register and then besok diorang dapat duit. Itu yang diorang semangat. Yes. Jadi di kalangan tim Kak Rosinda sekarang ada tak? Ada yang sudah yang berjaya ke jadi platinum director ke? Ramai, bos. Berapa orang? 20 orang lebih pun saya rasa kurang. Mungkin atas 20 orang yang ramai jadi platinum director. Atas 20 orang. Jadi sekarang ni ada dalam 2, 3, 4 leader lah yang fokus Ruby director. Yang fokus Ruby yes. Okey, jadi mereka masih bersemangat, masih buat membina. Lebih orang itu ramai tu. Ramai, memang ramai, bos. Start dari 2019 memang ramai. Memang daripada tim saya, walaupun bukan saya direct sponsor, tapi dari tim saya memang ramai. Platinum director. Jadi aktiviti Kak banyak kepada tim lah, tim. Memang kepada tim. Saya jaranglah ke tim orang lain sebab memang tidak ada permintaan dari tim orang lain. Walaupun kadang-kadang saya buat BOS terbuka, tapi kadang tim lain kalau datang ke master dealer kita akan ajar ke center. Kita akan ajar caranya. Ada ramai juga tim lain yang datang daripada Keningau, yang belajar cara buka sistem, cara macam mana register, macam mana mau key in repeat order. Ada kita ajar. Cuma dalam macam kalau seminar BOS, saya rasa saya punya tim
sahaja. Memang ramai tim saya. Ada rancangan keluar daripada Tawau untuk dapatkan prospek leader di tempat lain? Ada yang itulah plan kami akan buat roadshow pada bulan Jun ni lah. Bulan Jun Julai kami akan buat roadshow Sabah. Cari balik seluruh Sabah. Yes, kami ada berjanji dengan Cikgu Azuki sebab Cikgu Azuki kata Sandakan belum ada leader. Memang betul. Kita banyak dealer-dealer di sana tetapi belum dapat create satu leader. Jadi kami mau korek leader-leader di sana, angkat dorang untuk jadi leader yang boleh buat gempak Sandakan lebih besar daripada Tawau kan. Sandakan satu bandar yang besar. Tapi kita belum jumpa leader TDC di situ. Jadi kami akan datang akan cari leader-leader hebat di Sandakan. InsyaAllah mudah-mudahan jadi, mudah-mudahan dapat sebab Cikgu Azuki memang janji kita untuk turun Sandakan. Tolong kita untuk buat satu BOS. Luar biasa ya. Jadi memang padat dengan aktiviti, dengan perancangan, dengan jadual kerja. Banyak, perancangan kita memang banyak bos. Kadang-kadang saya bincang dengan suami pun, tak cukup tangan ni. Tapi oleh kerana kita kan mau tim kita tidak putus asa. Bila kita rasa kita tolak kan bos, bila saya tolak satu hari yang dorang minta, dorang pun macam alah. Kita rasa macam aduh kesiannya kan. Jadi kita terpaksa mau sajalah. Okey sajalah. Layan sajalah. Itu sebab setiap hari lagipun ini bidang kita bos, kan? Saya sudah ambil keputusan untuk ini sebagai career saya dan suami walaupun suami masih part time, dia masih bekerja, saya full time, tetapi ini kami anggap sebagai part time kami dua-dua lah. Sejauh mana apabila suami tag team sekali buat dalam TDC, sejauh mana semangat dengan sokongan tu ditambah selepas suami bersama? Wah, selepas masa saya mula-mula, memanglah masa tu kita rasa, kan selama ni kita bisnes network begini kita bersama suami. Jadi bila dalam TDC suami tak support, dia kata, okay you buat you punya bisnes, saya buat saya punya bisnes, okay tak apa. Memang kita rasa macam tekilan lah bos. Tapi Alhamdulillah kita boleh buktikan dan Alhamdulillah kita boleh tarik suami. Dan bila suami bergabung, Alhamdulillah tahu jadi bom, saya punya network pun jadi besar. Alhamdulillah, memang lebih hebat lah. Kata orang 200%. 200%. Yes, keuntungan selepas suami. Sangat penting juga sebenarnya sokongan sangat suami. Penting sokongan suami. Lagipun suami yang lebih berpengalaman daripada saya. Jadi ngam lah bos, bila kita sama-sama bekerjasama, momentum tu jadi bertambah 200%. Alhamdulillah. Yes, hidup pun lebih bahagia. Mana tahu mudah-mudahan dapat anak seorang. Ya, mudah-mudahan. Amin. Alhamdulillah. Jadi Kak Rosinda, jadi kalau ialah TDC mentor kan, orang akan minta nasihat biasanya. Kalau Kak Rosinda nak berikan nasihat kepada adik-adik TDC, leader-leader TDC, apa nasihat Kak nak berikan? Saya ni sebenarnya tak layak jugalah bagi nasihat bos. Tapi sekurang-kurangnya saya boleh beri sedikit nasihat bila kita sudah berada dalam TDC, sudah jadi ahli TDC. Selagi TDC masih ada, selagi TDC ni masih bayar bonus hari-hari kita, setialah kepada TDC. InsyaAllah kita punya income akan bertambah. InsyaAllah. Terus buat dan buat. Tidak perlu jadi hebat untuk bermula di TDC. Tetapi yang penting kita ada minat, mau untuk bermula. Itulah nasihat saya bos. Sebab itulah saya. Kalau bagi orang yang peminat nak tahu tentang TDC, belum jadi ahli, apa pula saranan Kak Rosinda kepada mereka? Mungkin duk tengok lama pasal TDC, situ Joy, mungkin duduk dengar khabar berita di luar sana. Apa pula saranan Kak Rosinda kepada mereka? Saranan saya lah kepada mereka-mereka yang belum join TDC, tetapi sudah dengar TDC dan berminat ingin join TDC, joinlah secepatnya. Sebab bila mana kita betul-betul buat di TDC, kita bermula hari ini tanpa kita berlenga-lenga, insya-Allah kita bina satu customer, insya-Allah income kita akan datang. Selain kita dapat membantu orang ramai untuk sihat, insya-Allah income kita akan datang berganda-ganda, insya-Allah. Amin, insya-Allah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Kak Rosinda untuk sesi Temu Ramah untuk hari ini. Ada apa-apa kata akhir daripada Kak Rosinda kepada penonton-penonton? Itu sajalah kata terakhir saya.
bila kita sudah jadi ahli dalam TDC, jom bermula semula. Kita buat macam 2019 kita bermula, masa siapa yang join 2016, 17, 2018, jom kita ambil momentum yang lama, kita bawa ke depan, insya-Allah kita boleh pergi jauh. Sebab TDC banyak kebaikan dan kelebihan. Selain daripada patuh syariahnya, banyak lagi kebaikan-kebaikan dan kelebihan yang ada pada TDC. Yang penting kita fokus, konsisten, buat sampai jadi. Insya-Allah. Alhamdulillah. Itu gelang itu silap. Gelang yang hasil daripada TDC ni, bos. Alhamdulillah. Kebanyakan TDC yang bagi saya lah. Itu sebab saya susah mau melupakan TDC, bos. Terima kasih. Ini saya lah, lahir daripada hati saya sendiri. Terima kasih banyak sebab percayai dan menyokong. Mudah-mudahan ini Temu Rama bukan kali terakhir, tetapi hanya permulaan. Kita ada banyak lagi yang nak korek rahsia dari Kak Roslinda, nak tanya banyak soalan, masa mencemburui kita. Ya, betul. Jadi setakat ini saja kita punya Temu Rama buat kali ini. Ada banyak lagi tentang aktiviti, tentang program, strategi, planning yang Kak Roslinda kongsikan dari sikit je. Ya. Jadi mudah-mudahan lain ada waktu dan masa, kita akan jemput lagi Puan Roslinda untuk berkongsi pada lebih ramai. Boleh? Okey, boleh, insya-Allah, bos. Terima kasih juga menjemput saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.